Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So good morning, Selamat Hari Raya Mazhar Batin. Right now I'm at the Istana Nurul Iman for the Hari Raya VVIP. Dean Kassim. May bumpon. Boleh junjung bergambar seorang-seorang portraiture. Okay. Pun berbumpun. Okay. Terima kasih. Oh, one more. Okay, berbumpun. Okay, smile. 3, 2, 1. Beautiful. 3, 2, 1. Terima kasih. Ampun Putri Amira, boleh junjung gambar seorang sekejap. Okay. Berbumpun. 3, 2, 1. One more. 3, 2, 1. And last one. Terima kasih.